Hai, Assalamualaikum. Hari ini, cikgu nak ajar tentang 13 rukun solat. Apa itu rukun solat? Rukun solat ialah perkara yang wajib dilakukan di dalam solat. Jika tertinggal, maka solat kita akan batal. Okey, jom kita lihat apa dia 13 rukun solat itu. Yang pertama, membaca niat. Kedua, berdiri tegak bagi yang mampu. Ketiga, takbiratul ihram, Allahu Akbar. Keempat, membaca surah Al-Fatihah. Kelima, rukuk. Keenam, iktidal. Ketujuh, sujud. Kelapan, duduk antara dua sujud. Sembilan, duduk tahiyat akhir. Sepuluh, membaca tasyahud ketika duduk di dalam tahiyat akhir. 11. Selawat ke atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. 12. Memberi salam. Dan yang terakhir, 13. Tertib, iaitu mengikut urutan daripada niat sehingga salam. Okey murid-murid, dah tahu kan 13 rukun solat? Sekarang jom kita belajar pula tentang waktu solat. Jom ikut cikgu nyanyi. Satu, dua, tiga. Satu tangan bilangan lima. Dua tangan bilangan sepuluh. Waktu solat ada lima. Zuhur, asar, maghrib, isyak, subuh. Zuhur empat, asar empat, maghrib tiga, isya empat. Waktu subuh paling singkat, dua rakaat solatlah cepat. Bangun pagi menyembah Allah. Okey, dah habis. Alhamdulillah. Murid-murid duduk rumah, jangan lupa ikut ibu ayah solat tau. Jumpa lagi video seterusnya. Bye.